Sebab nasyid dalam bahasa Melayu nyanyian, lagu. Tidak boleh. Nabi yang mana bernasyid? Sahabat mana bernasyid? Tunjukkan kepada anak. Dakwah pakai nasyid, dakwah pakai penyanyian, itu nyanyian dicipta oleh Yunan. Not music itu dicipta oleh Yunan. Untuk apa? Mendekatkan dirinya kepada Tuhannya dengan nyanyian. Maka dipakai oleh orang-orang Nasara. Orang Nasara di gereja nyanyi supaya orang tu datang. Pakai organ atau piano lagi. Jadi orang Islam dia tak pakai organ dan piano, pasal tak mampu nak beli benda yang mahal tu. Pakai apa? Pakai kompang. Ia menari-nari kompang, gelek sana, gelek sini. Itu haram hukumnya. Hatta qasidah yang dikatakan qasidah memuji agama Allah, memuji Allah, memuji Nabi, itu nyanyiannya orang-orang sufi. Tidak ada qasidah. Tapi mereka katakan ini qasidah adalah seni Islam. Islam seni? Islam seni? Cuba katakan siapa mengatakan Islam seni? Islam bukan seni, Islam kalamullah. Kalamullah bukan senilai dengan seni. Hadis adalah wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bukan seni. Makanya kami larang Quran ditulis taruh kat dinding. Kau ditanya kenapa taruh kat dinding? Ustaz, di sebagai seni. Ustaz kata ini seni. Sampai hati ke anda menyamakan kalamullah dengan seni? Besok dah puas tengok seni tu diturunkan buang tong sampah. Itu kalamullah. Ganti yang lain. Ganti gambar, lukisan yang lain. Sebab apa dah jemu? Ada orang seperti itu. Ya. Kita tanya dulu, penuh di rumah anda ni kalamullah, Quran dan sebagainya. Ustaz, orang dah tengok dah bosan Ustaz, tukar. Gambar apa? Gambar pemandangan. Sebab apa? Dia menilai bukan ayat Quran itu sebagai kalamullah, dia menilai sebagai seni. Allahu Akbar. Alangkah rendahnya nilai kalamullah senilai setaraf dengan seni. Macam mana Syekh? Makanya turunkannya. Karena taruh gambar lain tak ada masalah. Dan begitu juga dia mengatakan Quran itu seni. Seni apa? Seni nyanyian. Zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Hiasilah Quran itu dengan suara kamu. Jadi dihiasi dengan apa? Dengan seni suara. Ya Syekh, itu bukan macam tu. Tajwid jadi katakan hukumnya idgham, iqlab, ikhfa, idhar, mad muttasil dan sebagainya. Itu bukan seni, itu bukan not music. Itu supaya kita membaca Al-Quran dengan betul. Warattilil Quran tartila. Supaya membaca Al-Quran dengan tartil, maka kita kena belajar bagaimana membaca Al-Quran supaya bacakan benar. Ini bukan muzik. Dia mengatakan tak apa Ustaz, itu boleh dengan muzik. Muzik ni menenangkan jiwa. Na'udzubillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Yang menenangkan jiwa adalah zikir kepada Allah, bukan nyanyian-nyanyian. Dan nyanyian-nyanyian sepakat ulama dia boleh melupakan kepada Allah. Syok dengan nyanyi sehingga depan anak orang makan. Bila dengar lagu, mungkin lagu 70-an ke 60-an, dia ada nostalgia cinta. Masa bercinta dikirim lagu ni, sedih katanya dikirim, selalu dengar, tiba-tiba gagal, tak dapat kahwin. Jadi bila makan, mungkin 15 tahun, 17 tahun, 20 tahun yang lalu, dia dengar lagu tu, menitis air mata. Dengar Al-Quran tak nitis air mata. Saya tanya, kenapa nitis air mata? Saya teringat Ustaz kekasih saya dikebas orang. Cuma tengok, dia boleh menangis kerana muzik. Tapi pernah tak anda tanya, pernah tak anda menangis kerana baca Al-Quran? Tak pernah. Bagaimana anda lebih menghebatkan hebatnya kesan nyanyian daripada kesan baca Al-Quran? Begitu juga pernah tak anda berdoa menangis? Tidak. Tetapi dengan muzik menyanyi, ada orang yang menyanyi menangis. Dengan apa? Dengan perasaan, dengan emosi. Anda katakan dia di dalam salah satu penjelasan ulama hadis, siapa yang dengan muzik perawinya batal. Perawi yang mendengar muzik maka tidak dianggap sebagai perawi. Dia tidak dikatakan perawi yang thiqah. Lihat, sebab penyanyi adalah fasik. Kata Rasulullah, berapa ramai orang yang dikatakan ahli seni, termasuk penyanyi yang menghuni neraka. Na'udzubillah. InsyaAllah ini dapat dipahami ya. Walaupun banyak orang tak setuju apa yang saya katakan, itu urusan dia. Urusan saya dah selesai, saya dah sampaikan. Wa ma'alaina illal balaghul mubin. Wallahu a'lam. Waktunya dah habis atau masih ada waktu? Solat. Tetap kami. Bismillah. Kalau bermusafir
Kalau bermusafir waktu solat sudah sampai, apakah boleh solat tersebut dikerjakan di waktu akhir, jamak akhir, atau memang harus dikerjakan di awal waktu? Kalau yang mukim, kalau boleh kerjakan di waktunya. As-salatu fi awqatiha. Salatlah di waktunya. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Bahwasanya salat bagi orang beriman itu sudah ditentukan waktunya. As-salatu fi awqatiha, adalah salat di waktunya. Tetapi bagi musafir, musafir diberi rukhsah. Rukhsah artinya keringanan. Makanya ada istilah jamak takhir, jamak takdim. Kalau waktu zuhur kita sedang sibuk, maka kita niat untuk mentakhirkan sembahyang itu di solat waktu asar. Katakan waktu zuhur kita sedang rehat, waktu asar kita akan kesempitan waktu, maka kita boleh takdim zuhur dulu, kemudian baru asar. Cuma kalau ikut imam, khilaf para ulama. Ada yang mengatakan kita ikut imam, ju'ilal imamu liyutamma bihi, dijadikan imam itu sebagai ikutan. Jadi kalau imam sembahyang asar, kita sembahyang asar dulu, lepas tu baru sembahyang zuhur. Tetapi sebagian ulama mengatakan kembali kepada Al-Quran, yang menentukan waktu solat adalah Allah. Maka walaupun imam tu sembahyang asar, tapi kita sebelum zuhur, maka kita niat sembahyang zuhur dengan imam yang sama, tak jadi masalah. Dua-dua betul, dua-dua sah. Jangan bergaduh saja. Kalau bergaduh bermakna kita gagal dalam menyempurnakan permintaan Allah, fakunu ibadallahi ikhwana. Allah mengatakan, Nabi mengatakan, jadikanlah ibadah ini di antara satu dengan lain sebagai ikhwan, kasih sayang, bukan nak bergaduh. Ini beza lagi, beza saja bergaduh. Kalau bergaduh apa kita dapat? Innamal mu'minuna ikhwah. Orang Islam itu bersaudara. Nanti kerana ibadah tak bersaudara dia. Sebab apa? Ada orang-orang kita belum ikut salah, dia aman dengan keluarga. Ikut salah bergaduh. Mak dihukum bid'ah, bapak dihukum bid'ah, adik kakak dihukum bid'ah, bergaduh dia. Sebelumnya aman. Macam mana saudara Mak Kasbi? Betul kan? Allahu Akbar. Walaupun mak kita, bapak kita dia tak dapat terima, nanti dulu kita kena sabar. Berdakwah ni kena sabar. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Berdakwalah dengan hak yang dikurang hadis, dan berdakwalah dengan sabar. Bila mereka tak mau menerima, kita kena sabar, Syekh. Bila tak mau menerima, kita musuh jangan. Kita tidak boleh bermusuh dengan orang Islam. Bila tak menerima separuh, orang menggunakan bahasa yang tak bagus kepada orang yang tak mau menerima. Ingat dalam hadis Bukhari, sibabul muslimi fusuk wa qitaluhu kufrun. Maki hamun orang Islam itu fasik, membunuhnya kafir. Wa qulu lin-nasi qawlan layyina. Katakanlah kepada manusia dengan bahasa-bahasa yang lemah lembut, bukan bahasa yang kasar. Kadang-kadang bila orang yang dikatakan orang bid'ah tak mau menerima, orang-orang yang katakan dirinya salafi maki hamun orang tu, ataupun disakiti, atau menggunakan kalimah yang tidak baik, itu tidak boleh. Akhlak kita penting dalam berdakwah. Akhlak kita penting dalam kita menyampaikan apa saja kepada orang yang kita mau dekati. Khairun nasi ahsanuhum khuluqan. Sebaik-baik manusia adalah yang paling baik akhlaknya. Apabila Aisyah ditanya, apakah akhlak Rasulullah SAW? Khuluquhul Quran. Akhlaknya Al-Quran. Jadikanlah Al-Quran itu akhlak kita, supaya kita dapat mendekati manusia, manusia boleh menerima. Ini kalau tak boleh menerima, nah dimaki, ataupun disakiti hatinya, atau dihukum sebagai ahli bid'ah. Jangan. Kita tidak ada hak. Kita bukan jamaah tabdi'. Kita tidak boleh membid'ahkan seseorang, sama sekali tidak boleh, kecuali ada sebab. Dan sebabnya hanya ulama yang boleh mengizinkan kita mengatakan orang itu bid'ah dan sebagainya. Seperti Imam Ahmad mengatakan kepada Al-Karabisi sebagai ahli bid'ah. Dia seorang imam, maka yang lain baru ikut. Ini seorang individu mengatakan ini ahli bid'ah, boleh ikut. Kadang-kadang ustaz ini katakan ahli bid'ah. Pernah dengar? Ya, Ustaz Rasul ni ahli bid'ah katanya. Akhirnya ditinggalkan. Bila tinggalkan dah tumbang ambing. Akhirnya mana tak tahu. Jangan suka membid'ahkan orang, kerana kita tidak boleh, tidak ada hak untuk membid'ahkan orang. Dan kita bukan ahli yang dikatakan tabdi', tadlil, tafsik. Hidup menyesatkan orang tidak boleh. Takfir, mengkafirkan orang sembarang juga tidak boleh. Membid'ahkan orang tabdi', tak boleh membid'ahkan orang sembarangan. Kita bukan ahlinya, maka kita diam-diam lebih baik. Itu lebih baik, lebih boleh. Ada soalan yang lain? Apa tadi soalannya? Yang tadi yang dibaca. Apa di antara maksudnya? Kalau bermusafir waktu solat sudah sampai, apakah boleh solat tersebut dikerjakan di waktu akhir? Boleh, tapi niat dulu. Innamal a'malu binniyat. Niat tak akhirkan kerana
kita kesibukkan dan sebagainya, itu hak kita. Ya, boleh dijamak takhir. Makanya ada istilah jamak takhir, jamak takdim. Ditakhirkan ataupun ditakdimkan, itu tidak masalah. Wallahu a'lam. Ya, teruskan sahabat. Kalau buat jamak maghrib dengan isyak dalam maghrib, macam mana kalau dengan apa dia punya solat sunat isyak qabliyah dengan ba'diyah, maksudnya buat dalam maghrib? Ini soalan bagus. Tidak ada solat sunnah bila musafir kecuali qiyamul lail, qablatul fajr, sunatul masjid. Dan ini tahiyatul masjid. Ulang. Bila musafir tidak ada apa pun sembahyang sunnah. Seperti qabliyah, ba'diyah, kecuali qablatul fajr. Dan tidak ada sembahyang sunnah kecuali qiyamul lail. Dan tidak ada sembahyang sunnah kecuali masuk masjid, tahiyatul masjid. Masuk musafir itu semua tidak ada. Tidak ada. Apa pun sembahyang sunnah, kita disuruh kasar. Nak sebut-sebut sembahyang sunnah, tak guna kasar artinya. Jadi kita disuruh mengerjakan yang 5 waktu dengan kasar, dan sembahyang sunnah tidak ada kecuali yang anda katakan tadi. Adapun sembahyang sunnatul wudu khilaf. Sebab apabila Rasulullah SAW turun ke bumi, ditanya kepada Bilal, "Ya Bilal, aku dengar suara terompahmu di mana?" "Di syurga." "Apa gerangan?" Kata Bilal, "Aku tidak pernah meninggalkan sembahyang sunnatul wudu." Tidak pernah tinggalkan. Itu khilaf. Apakah tidak pernah tinggalkan sehingga dalam musafir? Wallahu a'lam. Tapi jaga-jagalah ya. Yang boleh kita lakukan adalah qiyamul lail, qablatul fajr dan tahiyatul masjid. Qabliyah ba'diyah tidak ada. Kalau anda katakan kasar atau buat qabliyah ba'diyah, bermakna anda sudah menyalahi apa yang kata Rasulullah, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Solatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku solat. InsyaAllah faham ya. Anda baca buku, ada dapat buku kasar, jamak kasar? Ya, di situ ada. Anda dapatkan demi untuk menjaga solat anda dan keluarga anda. Kalau tidak, anda solat sahun, lalai, tidak khusyuk. Sebab khusyuk artinya, antara khusyuk hati adalah khusyuk kita punya jasmani ni, bagaimana takbir, sujud dan sebagainya. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Maka berjayalah orang-orang beriman. Tanda kejayaan orang beriman bila sembahyangnya khusyuk. Khusyuk bukan khusyuk hati sahaja, tapi khusyuk di antaranya cara bagaimana solat. Sebab ayat diturun, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, turun kepada mereka sahabat bila solat ada yang bercakap antara satu dengan lain, artinya berbual. Maka turun ayat, ada yang tengok atas, ada yang tengok bawah. Ada ulama mengatakan baru balik meniaga dikira dia punya duit, sambil-sambil tunggu imam dikira duit, mungkin nak kasih gaji pekerja dan sebagainya. Maka turun ayat, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Maka berjaya. Apa kejayaan orang-orang beriman? Solatnya dulu. Sehingga ya, para sahabat menjaga solat. Akhir zaman nanti, sebelum turunnya Dajjal ataupun semasa turunnya Dajjal, satu hari seperti berapa bulan namanya? Berapa bulan? Jadi kena bincangkan juga. Satu hari sama seperti berbulan-bulan. Satu hari seperti berbulan-bulan panjangnya. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah SAW, bagaimana solat kami?" Ditanya solat, bukan tanya, "Ya Rasulullah bagaimana?" Tak ada, solat kami dulu. Makanya para sahabat yang dijaganya solat dulu. Oleh kerana satu hari panjang waktunya, maka ditanya, "Ya Rasulullah bagaimana solat kami?" Kata Rasulullah, ikut kepada kebiasaannya lah. Ditanya solatnya dulu, sebab dia takut solat kita ini tidak betul. Sebab kalau solatnya tidak betul, menjejaskan amal kita. Jadi kalau boleh kita membetulkan solat kita setelah membetulkan akidah kita, InsyaAllah. Kalau tak ada soalan, saya berhenti di sini. Sampai di sini insyaAllah. Ada lagi soalan? Sahabat ada soalan? Ya, di ujung sekali tak ada. Alhamdulillah. Saya sudahi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.